Sebanyak 100 kotak barangan keperluan asas bernilai RM5,000 disumbangkan Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA bagi penerima di kalangan asnaf sekitar Dewan Undangan Negeri Mata Air. Menurut Exco Negeri Merangkap Adun Mata Air, Siti Berani Yahya, sumbangan akan diberikan di setiap kawasan Dewan Undangan Negeri seluruh Perlis. Kerjasama ataupun sumbangan yang sangat-sangat baik untuk diagihkan kepada rakan-rakan di sana, dan selain daripada yang dilakukan oleh kerajaan negeri dan juga pihak Pusat Imat Adun. Dan sumbangan pihak MADA ini jugalah dapat sekurang-kurangnya dapat membantu rakan-rakan asnaf untuk menghadapi hari raya. Dan walaupun tak banyak, tapi sikit tanda ada. Beliau menyatakannya kepada media pada majlis sumbangan bantuan Aidilfitri Lembaga Kemajuan Pertanian Muda kepada 40 asnaf bagi Dun Mata Air di Pusat Khidmat Dun Mata Air.